Berita seterusnya, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian menyifatkan belanjawan negeri Sarawak 2022 yang berjumlah RM10.646 bilion seperti diumumkan Ketua Menteri Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg pada Selasa sebagai berteraskan rakyat. Menurutnya, seperti tahun lepas, belanjawan kali ini terus memfokuskan dalam bantu rakyat dan perniagaan menerusi bantuan khas Sarawak Kusayang, BKSS, bagi mengimbangi kesan akibat pandemik COVID-19. Jelasnya, dengan belanjawan tersebut dijangka mengalami defisit lebih RM600 juta, maka expansionary budgeting adalah diperlukan untuk pemulihan ekonomi negeri ini semasa tempoh sukar. Katanya, skop pemulihan bukan hanya terhadap pembangunan infrastruktur, malah ekonomi digital menarik minat pelabur langsung asing FDI, mewujudkan peluang pekerjaan dan pembangunan modal insan. Menjelas dalam entry terbaru di Facebook pada Selasa, Dr. Sim menambah bajet tersebut juga meneruskan kesinambungan agenda pembangunan di kawasan bandar dan luar bandar di Sarawak. Tegasnya, ia tahun kedua berturut-turut belanjawan negeri Sarawak melebihi RM10 bilion, sekaligus menepis ramalan pembangkang pada 2018 bahawa Sarawak akan jatuh bankrap dalam tempoh 3 tahun.